Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan, selamat datang ke channel BBMA Trader to You. Saya ucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian tuan-tuan semua ya untuk melawat channel saya yang tak seberapa ni tuan-tuan kan. So channel BBMA Trader to You ni tuan-tuan, basically kita just berkongsi-kongsi lah kan berkenaan dengan strategi trading BBMA, iaitu sebuah strategi yang awesome lah tuan kan, yang diciptakan oleh Cikgu Omar Ali. Memang terbaik tuan-tuan kan. So nanti saya share lah berkenaan macam mana strategi ni, ataupun bagaimana dia punya setting apa semua kan. Tapi tuan-tuan pun boleh tengok lah dekat channel-channel lain kan, ada tunjuk macam mana channel apa tu setting-setting untuk BBMA ni kan. So tuan-tuan, hari ni saya nak berkongsi berkenaan dengan setup dan juga entry yang terdapat di dalam BBMA Cikgu Omar Ali ni. Okay. So hari ni saya nak berkongsi berkenaan dengan entry yang kita lakukan setelah berlakunya momentum. So di sini tuan-tuan, kita ada satu keadaan momentum bila candlestick ni berada di luar Bollinger Band. Low BB ni menunjukkan penurunan. Kalau candlestick di atas ni kita panggil momentum naik lah, up kan. Ni kita panggil momentum penurunan kan. So bila berlakunya penurunan ni bukan akan ada lah, sekiranya berlaku dipanggil retracement kan, ataupun di mana harga kembali semula ke atas untuk membentuk sebuah re-entry kan, sebuah re-entry iaitu retracement lah kan. So dalam keadaan ini tuan-tuan kan, dalam untuk mana-mana pelajar BBMA, ini adalah keadaan di mana kemungkinan besar kita boleh join the market untuk penurunan yang seterusnya. Okey, so untuk keadaan ni tuan-tuan, kita boleh tengok di sini tuan-tuan kan, merupakan zon di mana berlakunya keadaan tersebut. Okey, berlakunya keadaan tersebut. Sekejap saya tandakan dulu. Okey, so keadaan di area sinilah kan. So apa yang kita perlu lakukan kan, biasanya kita pergi ke time frame yang lebih bawah. Tadi H1, re-entry-nya di H1. So kita pergi ke time frame M15. So M15 tuan-tuan, daripada penurunan tadi tu, dan dia akan berlaku kembali retracement. Okey, inilah dia keadaan di mana market sedang dalam keadaan yang saya selalu sebut chaos lah kan, tak menentu. Kita ada buyer yang nak push the price ke atas, kita ada seller yang nak push price tu ke bawah kan. So keadaan tu tak menentu kan. So dalam keadaan ni biasanya market akan buat sideways lah kan. Sideways ni maknanya tak tentulah nak ke atas ke bawah kan. Jadi apa yang kita sebagai seorang trader, biasanya kita menunggulah kan. Kita tahu indication bahawa price sekarang ni dalam keadaan downtrend dan kemungkinan dia akan turun lagi kan. Tapi kita nak masuk tu, kita tak boleh terus masuk kan. So kita kena tunggu beberapa faktor indikator yang menunjukkan bahawa yes, betul price akan turun. So dah sampai masa kita join kan. So dalam keadaan ini tuan-tuan, ini dipanggil keadaan MHV lah kan. Maknanya market ni dia dah tak ada kekuatan untuk meneruskan perjalanan ke atas. Ini ditunjukkan dengan tak ada harga pun, tak ada price pun yang berjaya break top BB. Okay, so top BB ni maknanya buyer sampai satu masa kan, buyer macam okey lah, kita give up lah, dah tak ada orang lagi nak join kita naik ke atas kan. So buyer pun apa kata, okey lah, kita ada kemungkinan kita pun akan turun ke bawah juga kan. So apa yang berlaku sekarang ni tuan-tuan, bila keadaan sampai di area sini kan, dah tak ada lagi dah buyer yang sepakat untuk naik ke atas, dan seller pun menunjukkan penguasaannya dengan candle ni kan, a big bearish candle kan. So bearish candle ni pun dia pun menunjukkan satu lagi keadaan dalam BBMA yang kita panggil candlestick arah kukuh, di mana candlestick ni berjaya menembusi mid BB dan juga low MA low kan. So bila keadaan ni berlaku tuan-tuan, okey, masing-masing ada cara masing-masing kan. Tapi kalau saya
saya tarik Fibo saya lah, kan. So bila saya tarik Fibo, so sini saya akan nampak ada dua tempat yang di mana kemungkinan re-entry akan berlaku. Di area sini 132, 107 dan 132, 156. Kan, dalam keadaan ini kan, bila saja price ni break di kawasan ini kan, ataupun masuk ke kawasan ini, okay, di sinilah kita akan entry, ya. So kita ada banyak cara lah. Ada juga yang tengok ke time frame yang lebih rendah kan, untuk tengok ekstrim kan, untuk tengok ekstrim. So tuan-tuan tengok kat sini ada ekstrim, kat sini ada ekstrim kan. So kita pun boleh masuk kat sini juga kan. Tapi tu maybe kemudian nanti kita cerita pasal keadaan tu lah. Tapi dalam keadaan ini kita just tarik Fibo, kita nampak okey, berlakunya beberapa zone yang kemungkinan berlaku re-entry. So saya masuk di sini lah. Okay. So saya masuk di sini sebab saya suka masuk di kawasan-kawasan yang orang kata ada possibility market dah loss dia punya volume ke atas. Sebab apa? Kalau pun dia buat balik momentum untuk naik ke atas, cut loss saya pun tak tinggi sangat kan. So cut loss saya tak tinggi sangat, so saya boleh lagi maintain kan. Sebab ada orang dia kata tunggu ni buat momentum dan kita akan masuk di sini, boleh juga kan. Tapi kalau saya pun masuk di peringkat awal kan, di peringkat MHV ni kan. So kalau apa-apa berlaku di sini pun kita cut loss kan. Ni tak ada masalah pun kalau kat sini pun kita cut loss kat sini kan. Tapi kita just terlepas peluang di sini lah. So saya masuk di kawasan sini, tarik kita punya Fibo, dan ada kemungkinan price ni akan turun sampai ke sini lah, TP3 ni lah kan. Okay. So that is kita punya re-entry, saya punya re-entry yang saya masuk kerana market beri peluang di re-entry point di sini. Sama jugalah di sini pun sama kan. Di sini sama, maknanya price naik dan dia akan sampai di kawasan MA50. Sini pun kawasan MA50 kan, di mana kawasan yang market tak menentu, tapi disebabkan ke overall trendnya tu adalah downtrend, so kemungkinan dia akan turun. So kita just follow. So ini dinamakan yang Cikgu Umar selalu katalah, trend is your friend kan. So kalau kata saya masuk sini sell dan harga tu naik ke atas pun kan, sekurang-kurangnya pada peringkat yang kita entry tu adalah dalam keadaan yang betul kan, kita follow the trend kan. Kalau saya masuk buy dekat sini kan, walaupun harga tu naik ke atas, orang kata dua je lah, sama ada kita ni pakar silap mata ke, boleh nampak masa depan ke, ataupun orang kata nasib lah, kita bernasib baik je kan. So dalam trading ni kita jangan main nasib-nasib tu, macam judi pula kan. So kita punya analisa mengatakan bahawa downtrend, so kita masuk sell di sini sebab analisa kita menunjukkan bahawa market ada kemungkinan besar kan, melebihi 50% kemungkinan market akan turun. So kita follow the trend lah. So kita masuk lagi ke sini kan. Satu lagi ni tuan-tuan, kawasan di mana favorite setup kita kan, di mana dia buat ekstrim dan dalam masa yang sama ada juga MA50 di sini kan. So di sini biasanya kalau tuan-tuan tengok kita masuk besar sikit lah lot kan. Kita masuk dan dia turun, alhamdulillah kan. So sama juga satu lagi, kalau saya boleh share dengan re-entry dekat AUD USD ya. AUD USD pun kita masuk kita follow daily punya re-entry. Alright, so daily punya re-entry dia buat candlestick momentum kan, dan masuk dekat area sini di mana kita perhatikan berhari-hari juga kan, dan dia pun dalam keadaan sama macam tadi, momentum dalam keadaan apa, chaos, nak masuk ke tak masuk, seller nak push ke, buyer nak push ke kan, sampailah keadaan di mana H1 pun menunjukkan kan, menunjukkan bahawa saya gunakan market dah haus lah kan. Bila market dah haus, dah buat apa tu, candlestick momentum, candlestick arah kukuh di sini kan, dan ada buat kita panggil fake candlestick arah kukuh di sini. Kita tengok MA15 kan, tuan tengok dia ada ekstrim di sini kan. So bila ekstrim sini maksudnya kita punya H1 punya arah kukuh ni semua tak valid lah. So bila saja sini tuan-tuan, minta maaf kalau saya punya penerangan ni kelang kabut sikit kan. So bila kita nampak dia dah start turun, retest, kita balun lah tuan-tuan kan. Sebab apa?
ini adalah selari dengan ini, dan selari dengan ini, dan selari dengan ini, kan. So kita masuk dan kita just ride the trend, kan. So sampai berapa jauh kita boleh pergi, dan kita boleh ukur Fibo lah. Tuan-tuan boleh ikut H4 punya Fibo ke, tuan-tuan nak ikut D1 punya Fibo ke, kan. Kalau H1 punya Fibo tuan-tuan, sekejap lah, katakanlah kita ambil daripada arah kukuh yang di sini lah So kalau kita ambil arah kukuh di sini, so sama kat tuan-tuan, tengok zone entry dia sama ada di sini ataupun di sini lah. Sebenarnya dia boleh pergi sampai kita dah lepas TP1, kita dah sampai TP2. Kita akan tengok nanti price action dekat sini macam mana. Kalau tak ada, kemungkinan dia dekat sini kita cukup lah, kan. Ataupun dia boleh meneruskan sampai ke TP3. Okey. Tapi ni dia kemungkinan boleh sampai ke TP3 lah. Sebab ini kita ada satu dipanggil keadaan, kan. Dia break dominance, kan, dominant break. So kemungkinan dia boleh turun sampai TP3. So tuan-tuan, itu sajalah apa tu perkongsian pada hari ini, iaitu re-entry saya yang saya buat dalam keadaan dia panggil re-entry, kan. Adalah lagi beberapa re-entry yang saya masukkan dekat NZD JPY, kan. Ada yang dekat sini pun ada, kan. Kita ada ni keadaan yang tengah kita menunggu lagi, kan. Masih lagi ada yang floating, kan. So tu lah tuan-tuan, sekali lagi terima kasih tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi mengunjungi channel sini. Nanti saya akan kembali lagi dengan perkongsian selanjutnya. Okey, selamat trading, semoga profit. Assalamualaikum.